لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة ولوجهك خالصة، ولا تجعل فيها لأحد شيئا. أما بعد، فخير ما أحييكم به تحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, pertamanya terucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana pada malam ini sekali lagi kita dapat bersama-sama untuk meneruskan pengajian kita dalam pengajian Kitab Sahih al-Bukhari, yang mana kita sama-sama membaca kitab al-Siyam ataupun al-Siyam, kitab mengenai puasa, yang mana kita melihat sunnah Nabi SAW dan hadis-hadis Nabi SAW ketika melakukan ibadah puasa ini. Dan pada pengajian yang lalu kita telah sampai ke bab yang ke-50. Jadi insyaAllah pada malam ini kita akan sambung lagi pembacaan bab ke-50. InsyaAllah setakat mana yang kita sampailah pada malam ini, insyaAllah. Jadi baru man aqsama ala akhihi. baru man aqsama ala akhihi liyuftira fi tatawwu wa lam yara alayhi qada idza kana aw faqala. Haddatsana Muhammad ibn Bashar haddatsana Ja'far ibn Auni haddatsana Abu Umays an Amwi an ibn Juhaifah an abihi qala akhan Nabiy sallallahu alaihi wasallam baina Salman wa Abi Darda. Fazara Salman Abu Darda fara'a Ummu Darda mutabazzilatan faqala laha ma sya'nuki. Qalat akhuka Abu Darda laisa lahu hajatun fid dunya. Faja'a Abu Darda fasana'a lahu ta'aman faqala lahu qul. Qala fa inni sha'imun. Qala ma ana akilin hatta ta'kula. Qala fa akala. Falamma kana laylu dhahaba Abu Darda yaqum. Qala na'am fanama thumma dhahaba yaqum. Qala na'am falamma kana min akhiril layl qala Salman qumil ana wa sallayna. Faqala lahu Salman inna li rabbika alayka haqqan wa li nafsika alayka haqqan wa li ahlika alayka haqqan fa'ati kulli haqqin haqqahu. Fa'ata Nabi sallallahu alaihi wasallam fadzakara dzalika lahu faqala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam sadaqa Salman. Daripada Ibn Abu Juhaifah, daripada ayahnya, dia berkata Nabi SAW telah mempersaudarakan antara Salman dengan Abu Darda. Lalu Salman melihat Ummi Darda berkeadaan kusuk masa itu dia berhias. Lalu dia berkata kepadanya, apa hal engkau begini? Jawab Ummi Darda, sebabnya ialah saudaramu yang sudah tidak ada lagi keperluan lagi kepada dunia ini. Maka bila Abu Darda kembali, Salman pun memasak makanan buatnya dan berkata Abu Darda, mari kemari kita makan. Jawab Abu Darda, aku ini sedang berpuasa. Kata Salman, kalau begitu aku tidak akan memakan melainkan jika engkau turut makan bersama-samaku. Akhirnya Abu Darda terpaksa makan bersama-sama dengan Salman. Apabila tiba waktu malam, Abu Darda lalu bangun malam untuk beribadat. Kata Salman, pergi tidur dahulu. Abu Darda pun tidur sebentar lagi. Dia bangun. Salman berkata, belum waktunya untuk bangun, pergi tidur dahulu. Dan apabila tiba akhir malam, barulah Salman berkata, sekarang bangunlah. Mereka berdua pun sama-sama bersembahyang. Sehabis sembahyang berkata Salman kepadanya, sesungguhnya terhadap Tuhanmu ada haknya, terhadap dirimu juga ada haknya, dan terhadap isterimu pun ada haknya. Maka berikanlah sesiapa yang berhak akan hak. Abu Darda lalu menemui Nabi SAW dan menceritakan halnya dengan Salman itu. Maka berkata Nabi SAW, benarlah Salman apa yang dikatakan itu.
Jadi bab yang ke-50 ini Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala meletakkan tajuknya siapa yang bersumpah pada saudaranya supaya dia buka puasa, tapi puasa tersebut adalah tatawwu. Dan mengikut fiqh Imam al-Bukhari, dan dia tidak melihat bahawa perlunya untuk qada puasa tersebut jika kerana awfaqa lahu. Maksudnya sekiranya seorang itu, maknanya kawan dia lah, saudara dia kata, dia bersumpah Allah Ta'ala, demi Allah kamu buka puasa juga. Jadi bagaimana, apa yang perlu dilakukan saudara tersebut, maksudnya dia kena buka puasa, kemudian adakah perlu dia kena qada semula puasa tersebut walaupun puasa sunat lah. Yang ini dia berdasarkan mazhab, contohnya mazhab Maliki lah. Mazhab Maliki, bila seorang itu melakukan satu ibadat dan dia berhenti, maksudnya dia tak sempurna ke ibadat tersebut. Contoh solat ke, tiba-tiba dia tak jadi solat. Atau macam kes ni, dia puasa, separuh hari orang ada makan, dia buka puasa. Dalam mazhab Maliki, wajib qada puasa tersebut. Maksudnya kena puasa semula lah lepas tu. Sebab walaupun puasa sunat, tapi dia berdasarkan ayat wala tubtilu a'malakum, kamu tidak boleh membatalkan amal kamu. Jadi kamu dah niat puasa dah tadi, kemudian kamu batalkan, maka kena qada balik. Namun di sini Imam al-Bukhari di bawah hadis nak beritahu tak perlu qada, sebab berdasarkan hadis ini walam yara alaihi qada, maknanya tidak melihat bahawa perlunya qada bila seorang itu berpuasa kemudian dia telah berbuka puasa disebabkan orang lain ajak dia makan. Jadi dalam hadis yang dibawakan di sini, iaitu bahawa Nabi SAW telah bersaudarakan Salman al-Farisi dengan Abu Darda. Jadi bila dalam saudara ni, antara hak saudara ialah menziarahi lah. Jadi Salman datang pergi ke rumah Abu Darda, maka melihat Abu Darda, iaitu isteri kepada Abu Darda, dalam keadaan tidak macam bukan isteri orang lah, maksudnya dalam keadaan tidak berhias dan sebagainya. Apa hal begitu pula? Maka dia kata Abu Darda ni dia tak perlu pada dunia, maknanya dia akhirat saja kehidupannya. Maka Abu Darda menyiapkan makanan, dan kemudian bila dia dah masak, dia tak makan pula. Maka orang kata, aku pun tak nak makan, orang pun tak nak makan, aku tak nak makan. Kemudian maka di situ lah ma ana bi akilin hatta ta'kul. Ini dalam riwayat ni lah, maksudnya aku tidak akan makan sehingga kamu makan. Maka di sini Abu Darda makan. Okay, nanti kita akan lihat dalam riwayat yang lain adanya sumpah tersebut. Sebab tadi Imam Bukhari sebut sumpah, tajuk dia pasal sumpah. Maka begitulah juga apabila tiba waktu malam, Abu Darda bangun qiyamul lail, Salman kata relax dulu, tidur lagi. Dan begitulah sehinggalah akhir malam barulah mereka semayang sama-sama. Qala nam, tidurlah. Kemudian bila dah tengah malam ataupun dah lewat malam, akhirul lail, fasallaya, mereka berdua solat sama-sama, semayang jemaah lah di situ. Dan pada saat itulah Salman berikan nasihat kepada Abu Darda melihat keadaannya tadi. Yang pertama, isterinya seolah-olahnya merasakan Abu Darda tak perlu lagi pada dunia, maksudnya mungkin pada isterinya tersebut lah. Dah kalau siang puasa, malam qiyamul lail, bila nak bersama dengan isterinya, maksudnya dah gitu. Seperti yang menyatakan dalam ayat ini ataupun dalam hadis ini. Maka Salman radhiyallahu ta'ala mengatakan, sesungguhnya bagi Tuhan kamu ada hak pada diri kamu dan juga pada keluarga kamu, dan hendaklah kamu berikan bagi setiap orang tersebut setiap hak tersebut haknya. Dan kemudian mereka pada keesokan harinya ataupun selepas itu mereka berjumpa dengan Nabi SAW menyatakan perkara tersebut. Maka Nabi SAW mengesahkan apa yang nyatakan oleh Salman, sadaqa Salman, betul apa yang nyatakan, mana ada hak pada Tuhan, hak pada diri dan juga hak pada keluarga. Dan itulah kalau kita lihat dari segi maqasidnya, kita ada hak menjaga agama, menjaga nyawa dan menjaga keturunan juga di antaranya, kemudian menjaga akal dan menjaga
al-man, juga di antara yang terkandung dalam penjagaan maqasid syariah. Jadi itu bab berkenaan dengan puasa, orang yang puasa sunat kemudian dia buka puasa. Kemudian seterusnya bab yang ke-51, bab shaum Sya'ban. صوم شعبان. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن أبي النضر عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر ويفطر حتى نقول لا يصوم وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمال صيام شهر إلا رمضان وما رأيت أكثر صياما منه في شعبان. Daripada Abu Salamah, daripada Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu berpuasa sehingga kita katakan bahawa beliau tidak pernah berbuka sama sekali, dan beliau juga selalu berbuka sehingga kita katakan bahawa beliau tidak pernah berpuasa. Dan aku tidak pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyempurnakan puasa selama sebulan cukup kecuali pada bulan Ramadan sahaja, dan aku tidak pernah melihatnya paling banyak berpuasa seperti beliau berpuasa pada bulan Sya'ban. Haddatsana Mu'az ibn Fadalah haddatsana Hisham an Yahya an Abi Salamah an Aisyah radhiyallahu anha haddathathu qalat lam yakun Nabi sallallahu alaihi wasallam yasumu syahran aktsara min Sya'ban wa kana yasumu Sya'ban kullahu wa kana yaqulu khudhu min al-amali ma tutiqun fa inna Allah la yamallu hatta tamallu wa ahabbu salati ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma duwima alaihi wa in qallat wa kana idza shalla salatan dawamaha alaiha. Telah berbicara kepadaku Hisham daripada Yahya daripada Abu Salamah bahawa Aisyah radhiyallahu anha pernah berkata kepadanya, adalah Nabi SAW belum pernah banyak berpuasa sampai sebulan melainkan pada bulan Sya'ban, dan sesungguhnya beliau akan berpuasa keseluruhannya bulan Sya'ban. Dan beliau berkata, aturkanlah amalanmu sekadar apa yang kamu berdaya, kerana sesungguhnya Allah tidak akan merasa jemu sehingga kamu merasa jemu. Dan sebaik-baik ibadat solat dalam kacamata Nabi SAW ialah yang selalu dikekalkan amalannya meskipun sedikit bilangannya. Dan apabila beliau bersolat, sesuatu solat yang niscaya beliau mengekalkan. Bab puasa Sya'ban. Maka di sini Imam al-Bukhari bawakan dua hadis daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bahawa Nabi SAW bila puasa tu, maknanya mereka mengatakan seolah-olahnya tak buka puasa, dan bila buka puasa seolah-olahnya tak puasa. Maksudnya bila puasa tu puasa je, dan bila buka puasa tu macam dah tak puasa dah pula. Maknanya tiap-tiap hari tak puasa ataupun tiap-tiap hari puasa. Dan kemudian Sayyidatina Aisyah mengatakan Nabi SAW tidak pernah puasa sebulan penuh kecuali bulan Ramadan, dan aku tidak melihat dia lebih banyak puasa melainkan pada bulan Sya'ban. Jadi di sini Imam Bukhari nak buat ceritanya puasa yang paling banyak Nabi SAW puasa adalah pada bulan Sya'ban. Dan dalam hadis kedua pula menyatakan seolah-olahnya hampir seluruh Sya'ban Nabi SAW berpuasa. Dan kemudian mengatakan ambillah mana ibadah yang kamu mampu. Kerana kita ni, kita rasa kadang-kadang tu kita kuat ibadah, maka mungkin sampai pada tahap kita jemu dengan ibadah tersebut. Allah Ta'ala tidak jemu dengan ibadat atau dengan kita dan sebagainya. Maksudnya ambil apa yang kita mampu nak buat, yang kita rasa kuat untuk buat. Dan kemudian menyatakan mengenai solat, bahawa Nabi SAW menyukai solat orang yang menjaga solat tersebut, sentiasa buat walaupun sedikit. Maknanya rakaatnya tidak banyak, tetapi dia sentiasa melakukan itu yang lebih baik. Jadi kesimpulannya dalam bab ini cerita bahawa Nabi SAW sangat banyak berpuasa pada bulan Sya'ban. Bahawa hadis tersebut. Bab yang ke-52. Bab yadhkuru min as-sawmi Nabi sallallahu alaihi wasallam iftar.
Haddatsana Musa ibn Ismail haddatsana Abu Awanah an Abi Bishr an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala ma shama Nabi sallallahu alaihi wasallam shahran kamilan qattu ghayra Ramadan fa yasumu hatta yaqulu qaila la wallahi wa la yuftiru wa yuftiru hatta yaqulu qailu la wallahi la yasum. Daripada Sa'id daripada Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, katanya tidak pernah Nabi SAW berpuasa cukup sebulan genap menaikkan pada bulan Ramadan, dan beliau berpuasa sehingga ada orang yang mengatakan tidak, demi Allah seolah-olahnya beliau tidak pernah berpuasa sama sekali, tidak pernah berbuka sama sekali. Dan beliau pula berkata sehingga ada orang yang mengatakan tidak, demi Allah seolah-olah beliau tidak pernah berpuasa. Haddatsana Abdul Aziz ibn Abdullah qala haddatsani Muhammad ibn Ja'far an Humayd annahu sami'a Anasan radhiyallahu anhu yaqul kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuftiru min asy-syahri hatta nazunna alla yasuma minhu wa yasumu hatta nazunnu an la yuftira minhu syai'an wa kana la tasha'u tarahu min al-laili musalliyan illa ra'aitah wala na'iman illa ra'aitah. Wa qala Sulaiman an Humayd innahu sa'ala Anas bin Sa'd. Humayd berkata bahawa dia pernah mendengar Anas radhiyallahu anhu berkata adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbuka pada setiap bulan sehingga kami menyangka bahawa beliau tidak pernah berpuasa pada bulan itu, dan beliau pula berpuasa sehingga kami menyangka bahawa beliau tidak pernah berbuka pada bulan itu sama sekali. Dan kamu tidak akan menduga bahawa beliau akan bersolat pada malam hari, melainkan kamu akan melihatnya berdiri bersembahyang, dan tidak akan menduga bahawa beliau akan tidur, melainkan kamu akan melihat beliau tidur. Berkata Sulaiman daripada Humayd bahawa dia bertanya dari hal puasanya beliau kepada Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Haddatsani Muhammad akhbarana Abu Khalid al-Ahmar akhbarana Humayd qala sa'altu Anas radhiyallahu ta'ala anhu an siyamin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ma kuntu uhibbu an arahu min asy-syahri sha'iman illa ra'aituhu wala muftiran illa ra'aituhu wala min al-laili qa'iman illa ra'aituhu wala na'iman illa ra'aituhu wala masistu khazzatan wala hariratan alaina min kaffi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala syamimtu miskatan wala abiratan atyaba ra'ahatan min ra'ahatihi illa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Berkata Humayd bahawa aku bertanya Anas radhiyallahu anhu bahawa Nabi, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam berpuasa. Jawab Anas, aku tidak menjangka hendak melihatnya berpuasa pada suatu bulan, melainkan aku melihatnya berpuasa, dan tidak pula melihatnya berbuka, melainkan aku melihatnya berbuka. Demikian aku tidak menyangka akan melihatnya bangun malam, melainkan aku melihatnya. Aku pula tidak melihatnya tidur, melainkan aku akan melihatnya tidur. Aku tidak pernah menyentuh sutera atau kain sutera yang kiranya lebih halus dan lebih lembut daripada tapak tangan Rasulullah SAW, dan aku tidak pernah menghidu wangian mis atau ampar yang lebih wangi baunya daripada bau Rasulullah SAW. Jadi dalam bab yang ke-52 ini, Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala menceritakan pada kita apa yang diriwayatkan mengenai puasa Nabi SAW sepanjang tahun waktu itu bagaimana. Maka diriwayatkan hadis ini daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu dan daripada Anas, yang bahawa mana ada kalanya Nabi SAW puasa, maknanya Ramadan sudah pastilah kehamilan, dan ada kalanya melihat Nabi SAW puasa yang begitu banyak sehingga orang kata pada bulan tersebut maknanya semua puasa baka. Dan ada kalanya melihat bahawa Nabi SAW mana tidak puasa, maka itu berlaku pada Nabi SAW. Maksudnya mana tidak ada yang berlaku maksudnya tiap-tiap bulan puasa, maksudnya yang seperti yang mungkin kita akan lihat nanti hadis mana para sahabat
yang ingin berpuasa sepanjang tahun, sepanjang hari, sepanjang setiap hari lah. Maka Nabi SAW tidak begitu sifatnya. Mana ada hari dia buka puasa dan ada hari yang dia berpuasa. Dan sama juga dengan hadis Anas yang menyatakan perkara yang sama juga. Kalau kamu nak melihat puasa Nabi SAW penuh dalam satu bulan, ada juga ada ketika ni Nabi SAW buka puasa. Mana tidak semestinya setiap bulan itu Nabi SAW melakukan puasa. Dan sama juga dari segi qiyamul lail. Ada malam kamu melihat Nabi SAW akan maknanya mendirikan malamnya, dan ada kalanya kamu melihat Nabi SAW tidur pada malamnya. Dan sama juga dengan hadis yang ketiga, mana menceritakan keadaan Nabi SAW ada kalanya pada waktu bulan mana mendapati Nabi SAW puasa, dan ada kalanya juga mendapati dia tidak puasa. Sama juga dengan qiyamul lail, ada kalanya qiyam dan ada kalanya melihat Nabi SAW tidak melakukan qiyam pada waktu tersebut. Kemudian menambah mengenai bahawa Nabi SAW tapak tangannya lebih lembut daripada sutera, dan juga baunya yang begitu diharumkan. Dan seterusnya, jadi kesimpulannya bahawa itu keadaan puasa Nabi SAW tidak ada. Kalau orang mendakwa bahawa Nabi SAW puasa setiap hari, tidak berlaku lah. Maksudnya ada hari yang puasa dan ada hari yang berbuka. Itu tujuannya sebab nanti kita akan lihat bab yang akan datang nanti, puasa yang berterusan. Ini berdasarkan hadis ini, dan hadis itu nanti menunjukkan bahawa Nabi SAW tidak menggalakkan seorang itu puasa setiap hari, itu sepanjang tahun. Jadi bab yang ke-53. Abu Hafidh fi Shaum. حدثنا إسحاق أخبرنا هارون بن إسماعيل حدثنا علي حدثنا يحيى قال حدثني أبو سلامة قال حدثني عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث يعني إن لزوجك عليك حقا وإن لزوجك عليك حقا فقلت وما صوم داود قال نصف الدهر. Telah berbicaraku kepadaku Abu Salamah, telah berbicara kepadaku Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu, katanya sekali peristiwa telah datang kepada Rasulullah SAW, lalu beliau menyebut sabdanya berikut, inna li zawjika 'alaika haqqan wa inna li zawjika 'alaika haqqan. Sesungguhnya bagi tetamu ada haknya dan bagi isterimu ada haknya. Aku bertanya, apakah itu puasa Nabi Daud? Lalu baginda menjawab, puasa setengah. Jadi hadis bab 52 ini atau 53 ini, Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, dia nak bawa tajuknya yang menyatakan hak dhaif fi shaum. Maksudnya orang yang datang menjadi tetamu juga ada hak. Sebab contoh kita tadi lah, Abu Darda yang bersama boleh untuk dia berbuka puasa. Mana ada hak juga untuk tetamu kena berikan. Maksudnya kalau kita puasa, tamu datang rumah kita, boleh untuk kita berbuka puasa, meraihkan tetamu yang datang tersebut. Jadi dalam bab ini Imam al-Bukhari rahimahullah hanya bawa hadis secara ringkas saja. Sedangkan nanti kita akan lihat hadis ini yang banyak yang akan ulang-ulang lagi lah selepas nanti. Jadi dia nak bawa tu cerita pasal tajuk, mana cerita pasal dhaif saja di sini, pasal tetamu. Tetamu ada hak. Dan kemudian pasal zaujah, dan juga nanti dia akan bawa cerita pasal diri pun ada juga. Dan kemudian cerita pasal puasa Nabi Daud AS itu juga akan nyatakan. Itu juga di antara cara Imam al-Bukhari. Kadang-kadang dia bawa hadis yang pertama itu dalam bab yang cerita tu, satu hadis ringkas saja, hadis panjang dia akan bawa lepas tu pula. Tapi dia bawa dengan sanad lah di sini, dengan sanad yang penuh tadi lah. Dan kita akan lihat hadis ni di dalam yang seterusnya. Babu haqqal jismi fi shaum. Haddatsana Ibnu Muqatil akhbarana Abdullah akhbarana Auza'i qala haddatsani Yahya ibnu Abi Katsir qala haddatsana Abu Salamah Ibn Abdul Rahman qala haddatsani Abdullah bin Amr bin As qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Abdullah, alam ukhbar annaka tasumun nahar wa taqumul lail.
Faqultu bala ya Rasulullah. Qala fala taf'al, sum wa aftir, faqum wa nam, fa innaka li jasadika 'alaika haqqan, wa inna li 'ainika 'alaika haqqan, wa inna li zawjika 'alaika haqqan, wa inna li zawrika 'alaika haqqan, wa inna bihasbika anna tasuma kulla syahrin 3 ayyam, wa inna laka bi kulli hasanatin asrun amsalha, wa idza dzalika siyamu dahrin kulli. Fashaddat fashuddidat alayya. Qultu ya Rasulullah, inni ajidu quwwatan. Qala fasum siyamun nabiyullah Daud alaihi salam wa la tazid alaihi. Faqultu wa ma kana siyamun nabiyullah Daud alaihi salam? Qala nisbud dahri. Fakana Abdullah yaqulu ba'da kabar la ya laitani qabiltu rukhsatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Telah berbicara kepadaku Abu Salmah Ibn Abdul Rahman, telah berbicaraku Abdullah Ibn Amr Ibn As radhiyallahu anhu, telah berkata kepadaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Abdullah, betulkah bahawa aku diberitahu yang engkau ini berpuasa di siang hari dan bangun beribadat pada malamnya? Jawabku, benar wahai Rasulullah. Kata beliau pula, jangan berbuat macam itu, tetapi berpuasa sehari dan berbuka sehari dan bangun malam beribadat sehari dan tidur pula sehari, kerana sesungguhnya bagi jasadmu ada haknya ke atasmu dan bagi matamu ada haknya ke atasmu, dan demikian pula isterimu ada haknya ke atasmu dan bagi tetamu ada haknya ke atasmu, dan sesungguhnya cukuplah bagimu untuk berpuasa 3 hari pada setiap bulan, nescaya engkau akan memperoleh bagi setiap kebaikan itu 10 kali gandanya, dan itulah maksudnya berpuasa sepenuh abad. Tetapi aku juga berkeras kepada beliau, lalu beliau pun membalas dengan berkeras kepadaku, aku berkata, wahai Rasulullah, aku rasa ada kekuatan padaku, yakni untuk berpuasa secara terus menerus. Maka katanya, berpuasalah seperti puasanya Nabi Allah Daud alaihi salam, dan jangan lebih daripada itu. Aku lalu bertanya, bagaimana cara puasa Nabi Allah Daud alaihi salam? Jawab beliau, puasa setengah abad. Berkata Abdullah bin Ams, setelah lagi usianya, sayang sekali kalaulah aku ikut keringan yang disuruh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam bab yang ke-54 ini, Imam Bukhari rahimahullah ta'ala bawa tajuk yang lain, tapi hadis yang sama dengan lebih detail lagi, iaitu hak al-jismi fi shaum. Kalau bab sebelum tu hak dhaif, makna hak tetamu, ini hak diri pula, hak tubuh sendiri pun ada juga. Berdasarkan hadis yang sama juga, Nabi SAW menyatakan perkara tersebut. Namun dalam hadis yang terpumbab yang ke-54 ini, kalau kita lihat, Imam Bukhari bawa riwayat yang agak lengkap lah menyatakan perkara ini, di mana Nabi SAW sabda, wahai Abdullah, macam beza macam tadi lah, maknanya ringkas saja yang ni, aku telah diketahui ataupun telah diberitahukan bahawa kamu ni siangnya puasa, malamnya qiyamul lail. Maka Nabi SAW kata, la taf'al, tak payah buat gitu. Maksudnya tiap-tiap hari tak payah begitu lah. Mana ada hari yang kamu puasa, ada hari yang kamu buka puasa, ada hari yang kamu qiyamul lail, dan ada juga waktu yang kamu tidur. Mana bukanlah maksudnya tiap-tiap hari tubuh kamu tersebut kamu jadikan puasa siangnya, malam qiyamul lail. Mana boleh kan? Fa inna li jasadika 'alaika haqqan. Ini yang tujuan Imam Bukhari bawa nak cerita pasal jisim kamu, jasad kamu ni perlu juga hak, dan mata kamu ada hak juga, maknanya isteri kamu ada hak juga, tetamu kamu pun ada hak juga. Kata Nabi SAW, cukup kamu puasa 3 hari saja sebulan. Ini Nabi SAW beritahu puasa 3 hari, tak payah banyak-banyak. Kerana puasa 3 hari setiap bulan menyamai puasa sepanjang tahun. Dari segi pahalanya lah. Mana kalau kita puasa 3 hari, pahala dia 10. Mana 30 hari ya. Mana kalau kita puasa setiap bulan 3 hari, maksudnya. Tapi Ramadan kena puasa benar lah. Tak boleh 3 hari Ramadan. Itu memang 30 hari lah.
Maksudnya kalau 3 hari setiap bulan, maksudnya kita puasa penuh setahun tu lengkap. Jadi Nabi SAW ajar itu puasa 3 hari saja. Tapi Abdullah bin Amr bin As, dia kata dia berkeras, dia tak nak 3 sikit sangat. Dia sebelum ni dah biasa puasa tiap-tiap hari. Nabi SAW kata jangan puasa banyak sangat. Maka dia kata 3 hari ni sikit sangat, aku nak puasa banyak lagi. Inni ajidu quwwat, aku ni lagi kuat. Kalau 3 hari ni mana orang lemah lah, aku ni lagi kuat pada itu. Maka Nabi SAW mengatakan, kamu puasa Nabi Daud, mana senang sehari puasa, sehari buka, mana sehari tak puasa. Maka dia bertanyalah apa puasa itu. Maka itulah puasa setengah tahun, kata Nabi SAW. Dan Nabi SAW pesan, wala tazid alaihi, tak payah buat lebih. Mana kalau nak puasa banyak pun separuh saja, maknanya sehari puasa, sehari buka. Kemudian apabila Abdullah bin Amr bin As ini dah berusia, dia kata dalam bentuk mana hampir menyesal lah. Kalau lah aku terima Nabi SAW suruh puasa 3 hari tiap bulan tu, waktu lagi okey. Bila tua baru dia rasa perkara tersebut. Mengapa disebutkan rukhsah di sini? Kerana berdasarkan hadis yang sebelum tadi lah, bila seorang itu mula dengan satu amalan, dia kena betul-betul sampai mati. Mana macam tadi, mana kata aku nak puasa, mana kena sampai mati lah puasa tu semua. Macam solat tadi juga, Nabi SAW kata siapa nak solat, menjadikan walaupun sedikit solat tu, tapi tiap-tiap hari, maknanya berlaku sentiasa. Mana berterusan sampai mati, solat itu dijaga. Maka di sini Abdullah bin Amr bin As bila dia dah mula puasa, contohnya tadi puasa Nabi Daud, sampai mati lah puasa itu, tak berhenti lah. Maknanya dia jadikan perkara yang dia akan melaziminya sampai ke mati. Jadi itu kaedah yang juga Nabi SAW ajar kita lah. Bila kita beramal dengan satu amalan, jangan kita pun buat seminggu, sebulan, Nabi tidak, maknanya sampailah kita mati, kita laksanakan amalan tersebut. Dan kemudian Imam Bukhari nanti dalam bab yang 55, 56, 57 ni semua ni pun, kerana dia akan bawa juga hadis yang sama. Cuma bezanya tajuk saja. Maknanya setiap hadis ataupun hadis ini dia banyak dia punya faedah dia. Maksudnya kita boleh fahami fiqh ni banyak sudut. Ada bukan yang bab, contoh tadi bab hak tetamu betul juga, hak tubuh betul juga. Yang ini bab 55 ni bab saumid dahri, puasa sepanjang hari, sepanjang tahun lah, tiap-tiap hari. Bab saumid dahri. Hadatsana Abu Yaman akhbarana Syu'aib an Zuhri qala akhbarana Sa'id ibn Musayyib Abu Salamah ibn Abdul Rahman anna Abdullah ibn Amr ukhbira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni aqul wallahi la asuma man an-nahar wa la aqum min al-layli ma ishtu. Qultu lahu qad qultuhu bi abi anta wa ummi. Qala fa innaka la tastati dhalika fasum wa aftir wa qum wa nam wa sum min ash-shahri thalathata ayyamin wa inna al-hasanati bi ashri amsalha fadhalika mithlu siyam ad-dahri. Qultu inni utiku afdalu min dhalik. Qala fasum yawman wa aftir yawmayn. Qultu inna utiku afdala من ذلك. قال فصم يوما وأفطر يوما فذلك صيام داود عليه السلام وهو أفضل الصيام. فقلت إني أطيق أفضل من ذلك. قال النبي صلى الله عليه وسلم لا أفضل من ذلك. Berkata Zuhri telah berkata kepadaku Sa'id ibn Musayyib dan Abu Salamah ibn Abdul Rahman bahawa Abdullah ibn Amr berkata, aku telah ditanyai Nabi Rasulullah SAW, apakah aku pernah mengatakan demi Allah aku akan berpuasa di siang hari dan bangun beribadat di malamnya selama aku menghayati kehidupan ini. Maka aku menjawabnya, memang benar aku telah mengatakannya begitu demi ayahku, wahai Rasulullah SAW, dan ibuku. Beliau menasihatiku dengan berkata, engkau tidak akan berdaya, cukuplah engkau berpuasa sehari dan berbuka sehari, bangun malam sehari dan tidur sehari.
Puasalah 3 hari dari setiap bulan, kerana amalan kebajikan itu digandakan pahalanya sampai 10 kali ganda dengan yang seumpamanya. Dan itu pula sama dengan berpuasa sepanjang abad. Mendengar semua tawaran itu, aku tetap berkata, aku berpuasa membuat lebih dari itu. Kata baginda, berpuasalah sehari dan berbukalah 2 hari. Jawabku, aku berpuasa membuat lebih daripada itu. Kata baginda pula, kalau begitu berpuasalah sehari dan berbukalah sehari. Dan itulah puasa Daud alaihi salam, dan ia adalah puasa yang paling utama. Jawabku, aku berpuasa membuat lebih dari itu. Di sini baginda berkata, tidak ada yang lebih baik daripada itu. Ini dalam bab yang ke-55 ni, hadis yang sama cuma ada tambahan sedikit ikut riwayat ini, yang mana bersesuaian dengan tajuknya puasa sepanjang tahun, mana setiap hari puasa. Hadis yang sama dan dalam bentuk lafaz yang agak biasa menunjukkan bahawa Sayyidina Abdullah bin Amr bin As mana sangat berkeras untuk puasa juga tiap-tiap hari dan bangun malam pada tiap-tiap hari. Bila bangun malam tu maksud dia maknanya hampir keseluruhan malam nak tak tidur terus. Itu yang Nabi SAW kata, qum wa nam, maksudnya kamu bangun dan tidur juga. Jangan ada siang tu dah puasa dah habis dah, malam tak tidur pula. Jadi itu sangat memberatkan diri lah. Maka Nabi SAW kata cukup 3 hari. Dia kata dia lebih kuat. Maknanya kamu puasa sehari, 2 hari bukan puasa. Dia kata aku lagi kuat, maka sehari puasa sehari. Dan dia kata aku boleh lagi. Dan Nabi tak ada yang lebih afdal pada itu. Maksudnya itulah yang paling afdal, mana sehari puasa, sehari bukan puasa. Jadi dicerita mengenai shaumud dahri, yang mana Nabi SAW sebut apabila seorang tu puasa 3 hari setiap bulan, itu dah dikira shaumud dahr. Maksud Allah ni puasa setiap hari, pahala ni ganjarannya seperti itu. Jadi memadai lah kalau sekiranya seorang tu melakukan perkara tersebut. Tapi kalau dia nak puasa lebih afdal, Nabi Daud AS, dan tidak ada yang lebih afdal lagi pada itu. Dan juga sama juga dalam bab yang ke-56, Haqqul ahli fi sawmi. Bab haqqul ahli fi sawmi. Haddatsana Amr ibn Ali akhbarana Abu Asim an Abi Jurayj sami'tu anna Aba Abbas Sya'ir akhbarahu anna sami'a Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma yaqulu balagha Nabi sallallahu alaihi wasallam anni asrudu sawma wa usalli layli fa imma arsala ila wa imma laqituhu faqala alam akhbaruka annaka tasumu wa la tuftiru wa tusalli fasum wa uftir wa qum wa nam fa inna li 'ainika 'alayka hawzan wa inna li nafsika wa ahlika 'alayka hawzan. Qala inni la aqwa lidzalik. Qala fasum siyam Daud alaihi salam. Qala wa kayf? Qala kana yasumu yawman wa yuftiru yawman wa la yufarriu wa la yafirru idza laqa. Qala man li bihadhihi ya Nabi Allah? Qala Atta la adra kayfa dhalik. Zakara siyaman abadi. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la sama man sama abad marratain. Telah memberitahuku Abu Asim daripada Ibnu Jurayj, katanya aku telah mendengar bahawa Abu Abbas Ibn telah memberitahuku bahawa dia mendengar daripada Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu bahawa telah disampaikan ucapannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa aku ingin menyambung berpuasa dan bersolat pada malam hari. Lalu beliau berkata, sambung Abdullah, sama ada beliau akan menghantar orang kepadaku ataupun aku sendiri segera akan mendatangi. Kemudian beliau bertanya, benarkah aku diberitahu bahawasanya engkau telah berpuasa dan tidak berbuka, dan engkau bangun pada malam bersolat dan tidak tidur lagi? Jangan begitu, tetaplah berpuasa dan berbukalah, bangun malam dan tidur, kerana matamu itu ada bahagiannya ke atasmu dan dirimu serta isterimu ada bahagiannya ke atasmu. Maka Nabi SAW menjawab, ya Allah, sesungguhnya aku memang mampu membuat semua itu. Sambil beliau lagi berpuasa seperti puasanya Nabi Allah Daud alaihi salam. Allah bertanya, bagaimana puasanya? Jawab baginda adalah dia berpuasa sehari dan berbuka sehari, dan dia tidak pernah melarikan diri apabila berhadapan dengan musuh. Jawab Allah pula, siapalah
aku yang dapat membuat begitu, hai Nabi Allah, berkata Atta. Aku juga tidak tahu bagaimana beliau menyebut tentang puasa sepanjang abad itu, kerana beliau pernah berkata la sama man sama al-abad, tiadalah berpuasa siapa yang berpuasa sepanjang abad itu. Demikian disebut sampai 2 kali. Jadi hadis yang sama juga diulangkan. Kita lihat tadi daripada bab menjaga tetamu, menjaga tubuh, sebab puasa sepanjang tahun. Dan di sini bab hak bagi ahli pula, mana bagi isteri. Sama juga, mana hadis yang sama, cuma nak cerita bahawa isteri juga ada hak. Jadi Imam Bukhari letak tajuk tu dan bawa dengan lafaz yang lain pula. Tadi sebelum ni ada mana riwayat yang lain lah, yang ni lafaz yang lain juga, hampir sama, tapi kisah yang sama. Bahawa Abdullah bin Amr bin As, dia puasa setiap hari dan bangun setiap malam. Maka Nabi SAW menasihatinya supaya puasa dan berbuka, dan juga hendaklah dia juga pada waktu malamnya hendaklah memberikan hak kepada matanya. Maknanya tidurlah juga, maknanya janganlah setiap hari tak tidur. Dan juga hak bagi isterinya dengan dia maknanya berpuasa tersebut pada hari yang boleh puasa dan hari yang perlu dia berbuka. Dan menyatakan mengenai soalannya sama juga macam sebelum tanya apakah puasa Nabi Daud, ke mana Nabi SAW berikan nasihat tersebut, iaitu di sini ada tambahan lah, maknanya Nabi Daud alaihissalam puasa sehari dan buka sehari dan tidak lagi apabila bertemu dengan musuh. Itu tambahan dalam riwayat ini lah yang dibawakan oleh Imam al-Bukhari. Dan sekali lagi menegaskan tidak ada puasa orang yang puasa setiap hari, maknanya sepanjang tahun. Berdasarkan hadis yang sebelum ni juga tidak ada yang lebih afdal daripada itu. Maknanya tegasan bahawa tidaklah afdal, dan tidak di situ maksudnya tidaklah afdal juga untuk seorang itu puasa pada setiap hari berdasarkan hadis yang sebelum ini. Dan sama juga dengan bab yang seterusnya, bab 57 dan juga 54. Bersama iftaru yaum. Haddatsana Muhammad bin Bashar, haddatsana Bundarun, haddatsana Syu'bah an Mughirah qala sami'tu Mujahidan an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sumina syahrin thalathatu ayyam qala utiqu aktsara min dhalik fama zala hatta qala sum yawman wa uftiru yawman qala iqra Qur'an fi kulli syahrin qala inni utiqu aktsara fama zala hatta qala fi thalath. Telah berbicaraku kepadaku Syu'bah daripada Al-Mughirah, dia berkata aku mendengar Mujahid daripada Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya, berpuasalah 3 hari daripada setiap bulan. Jawabnya, aku berpuasa lebih daripada itu. Demikianlah berlaku tawar-menawarnya sampailah beliau berkata, berpuasalah sehari dan berbukalah sehari. Kemudian kata beliau lagi, bacalah Al-Quran dan 1 khatam pada setiap bulan. Jawabnya, aku berdaya lebih daripada itu, dan seterusnya sampai beliau berkata pada 3 kali. Jadi dalam bab yang ke-57 ni, sekali lagi hadis yang sama, cuma tajuknya puasa sehari, buka puasa sehari. Hari puasa, esok buka pula tu puasa lagi, iaitu puasa Nabi Daud alaihissalam. Cuma dalam di sini lafaznya bahawa macam biasalah, macam sebelum ni kan Nabi SAW suruh puasa 3 hari saja sebulan, dan dia kata dia lebih kuat pada itu, sehinggalah dia tawar-menawar lah dalam bahasanya, mana puasa sehari, buka puasa sehari. Kemudian tambahannya dalam riwayat ni, Nabi SAW sebut baca Quran fi kulli syahrin. Jadi kalau tengok lafaz sahihnya, mana baca Quran sebulan sekali, bukan itulah maksud khatam sebulan sekali. Maksudnya Nabi SAW perintah kita semua lah, Nabi perintah kepada sahabatnya, Quran ni kena khatam setiap bulan. Itu maksudnya lah, bukan bulan Ramadan saja. Itulah maksudnya. Kita nak Ramadan biasanya Ramadan ambil lah. Kemudian Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu menyatakan, dia kata aku boleh baca Quran ni khatam ni banyak kali lagi. Maknanya kalau sebulan sekali itu maknanya orang biasa lah, tapi aku boleh lagi. Maka tawar menawar juga, sehinggalah Nabi SAW menyatakan
3 hari. Maknanya kalau nak khatam banyak kali pun 3 hari sekali khatam. Itu okey lah. Dan maksudnya kurang pada itu takut berlakunya pembacaan yang terlalu laju lah. Maka 3 hari itu okey. Jadi Imam al-Bukhari bawa ni nak cerita pasal puasa sehari dan iftar sehari. Hadis yang sama juga. Hadis yang sama, cerita yang sama, cuma lafaznya yang berbeza. Dan seterusnya bab yang ke-58, bab puasa Nabi Dawud alaihissalam. Babu Sawmi Dawud alaihissalam. Haddatsana Adam haddatsana Syu'bah haddatsana Habib ibn Abi Thabit qala sami'tu Aba Abbas al-Makki wa kana sya'iran wa kana la yutahamu fi haditsihi. Qala sami'tu Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma qala lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam innaka la tasumu ad-dahra wa taqumu al-layl. Faqultu na'am. Qala innaka idza fa'alta dhalika hajamat lahu 'ainun wa nafihat lahu nafs. La sama man sama ad-dahri sawmu thalathati ayyamin sawmu ad-dahri kulli. Qultu fa inni utiqu akthara min dhalik. Qala fasum sawma Dawud alaihi salam kana yasumu yawman wa yuftiru yawman la yafirru idza laqa. Telah berbicara kepadaku Syu'bah, telah berbicara kepadaku Habib bin Abu Sabit, telah berkata aku mendengar Abu Abbas al-Makki, dan dia adalah seorang penyair yang tidak tertuduh di dalam bicaranya. Katanya aku mendengar Abdullah bin As radhiyallahu anhu, dia telah berkata kepadaku Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya engkau berpuasa sepanjang masa dan engkau bangun malam pula. Jawabku, benar. Kata beliau, sesungguhnya jika engkau berbuat semacam itu, kelak matamu akan terus mengantuk dan jiwamu akan sakit. Tiada berpuasa siapa yang berpuasa sepanjang masa. Puasa 3 hari itu sama dengan berpuasa sepanjang seluruh masa. Aku, yakni Abdullah, berkata, aku berdaya untuk melakukan lebih daripada itu. Berkata Nabi SAW, sesungguhnya puasa Daud alaihi salam, dia berpuasa sehari dan berbuka sehari, dan dia tiada melarikan diri apabila berhadapan dengan musuh. Haddatsana Ishaq ibn Syahih Wasiti haddatsana Khalid ibn Abdullah ibn Khalid al-Hadda an Abi Kilabah qala akhbarani Abu Malih qala dakhaltu ma'a abika ala Abdullah bin Amr fahaddatsana an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzukira lahu sawm fadakhala alayya fa'alqaitu lahu wasadatan min adami hashwuha lifu fajalasa ala al-ardi wa sarati wisadatun baini wa bainahu. Faqala ama yakfika min kulli syahrin 3 ayyam. Qala qultu ya Rasulullah. Qala 5. Qultu ya Rasulullah. Qala 7. Qultu ya Rasulullah. Qala 9. Qultu ya Rasulullah. Qala 11. Thumma qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la sawma fawqa sawmi Dawud alaihi salam, syatrud dahri summa yawman wa uftiru yawman. Daripada Abu Kilabah katanya telah memberitahuku Abdul Malik katanya bahawa aku bersama ayahmu telah pergi menemui Abdullah bin Amr. Lalu dia memberitahu kami bahawa Rasulullah SAW pernah disampaikan orang kepadanya mengenai puasaku. Maka beliau datang menemuiku dan aku pun membentangkan sebuah bantal yang berbuat daripada kulit kambing berisikan sabut. Lalu beliau duduk di atas bumi dan bantal itu terletak di antara aku dengannya. Maka beliau berkata, Tidakkah cukup engkau berpuasa 3 hari daripada setiap bulan? Kataku, wahai Rasulullah. Tambah beliau, 5 hari. Jawabku, wahai Rasulullah. Tambahnya lagi 7 hari. Jawabku, wahai Rasulullah. Tambahnya lagi 9 hari. Aku masih katakan, wahai Rasulullah.
Beliau bilang 11 hari, kemudian beliau berkata, tiada puasa yang lebih baik daripada puasa Daud alaihi salam, iaitu berpuasa setengah abad, jadi berpuasalah sehari dan berbukalah sehari. Jadi dalam bab 58 hadis yang sama, cuma lafaz ni ada tambahan sedikit, ada sedikit kekurangan. Maknanya ceritakan bahawa kisah Amr bin As ni kisah yang amat masyhur lah. Maknanya banyak yang diriwayatkan oleh para sahabat kepada para sahabat, maksudnya para tabi'in yang meriwayatkan daripada Amr bin As. Cerita yang amat masyhur sehingga Imam Bukhari bawa semua riwayat kenaan tersebut adalah beberapa bab ini telah kita lihat. Jadi dalam hadis yang pertama dalam bab ini, maknanya cerita yang sama juga. Nabi SAW sebutkan mengenai puasa Nabi Daud AS. Yang tajuk bab ni puasa Nabi Daud AS. Dan kemudian menyatakan hak, mana tambahan antara lafaznya ialah dari segi mata tersebut akan penat bila tak tidur malam. Siapa yang mampu, kita manusia dengan sifat perkara tersebut pastinya bila kita tidak tidur malam, mata kita akan mengantuk dan tidak tahan lah. Dan sama juga dengan diri kita, tiap-tiap hari puasa, tiap-tiap hari bangun malam. Maka Nabi SAW melarang perkara tersebut, jangan kamu puasa tiap-tiap hari. Maknanya cukup 3 hari setiap bulan, itulah puasa sepanjang tahun dari segi pahalanya. Maka apabila dia berkeras, maka di sini Nabi SAW mengatakan yang paling afdal ialah puasa Nabi Daud. Dan itu yang Imam Bukhari bawa hadis hampir sama dengan hadis yang sebelum. Dan hadis yang kedua pula, kisah yang sama juga, kisah Abdullah bin Amr bin As, cuma ada sedikit tambahan cerita. Maksudnya Abu Mulai dengan Abi Qilabah bersama-sama berjumpa dengan Abdullah bin Amr, dan kisahnya bahawa Nabi SAW datang dan diberikan kepadanya batang, tapi Nabi SAW tidak duduk di atas batang tersebut, tapi duduk di atas tanah. Jadi tambahan daripada kisah tersebut. Dan dalam kisah ni tambahannya lagi, Nabi SAW dalam tawar-menawar tadi kata, puasa 3 hari kamu tak nak, puasa dah 5 hari sebulan. Kalau tak nak, dia kata ya Rasulullah. Ya Rasulullah tu maksudnya la takfini, tak cukup, 3 hari ni sikit sangat sebulan. Qala khamsan, qultu ya Rasulullah. Maksudnya dia nak tawar-menawar, akan 5 hari saja, maksudnya begitulah, tidak cukup bagi aku 5 hari. Qala sab'an, mana 7 hari sebulan. Tis'an, 11 tapi setiap kali itu orang kata sikit sangat bagi dia untuk puasa 11 hari. Maka di sinilah Nabi SAW menyatakan tidak adalah puasa yang lebih baik daripada puasa Nabi Daud AS, iaitu separuh tahun. Mana setahun tu separuh tu puasa bakalah. Maka Nabi SAW perintah puasa sehari, buka sehari. Jadi kisah ni kita lihat secara masyhurnya diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam banyak riwayat, banyak lafaz yang menceritakan kisah tersebut, bahawa Nabi SAW memerintahkan supaya kalau kuat pun sekalipun, mana puasa lah selang sehari. Maknanya menunjukkan para sahabat ni amat hebatlah dalam berpuasa. Kita yang 3 hari tu pun dah tak lepas, kalau dapat rusak lagi sehari, kalau dapat rusak sebulan, setahun sekali saja, itulah yang mampu. Jadi para sahabat kita lihat betapa mana mereka ni dalam bab ibadat ni, sehingga mereka sanggup puasa untuk setiap hari. Tapi Nabi SAW mengetahui bahawa ialah umat Nabi, bukanlah semua orang macam Allah bin Amr ni. Kalau dia kata boleh, berat juga lah untuk kita melakukannya lah, pada bagi siapa yang mampu untuk melakukannya. Jadi seterusnya bab 59. al-Siyam حدثنا أبو معمر حدثنا عبد الوارث حدثنا أبو الطياح قال حدثني أبو عثمان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أوصاني خليل النبي صلى الله عليه وسلم بثلاث صيام 3 أيام من كل شهر وركعة الضحى وأوتر قبل أن أنام. Telah berbicara ke Abu Tayyah, katanya telah berbicara kepada Abu Usman daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Dia berkata, telah berwasiat kepadaku oleh temanku Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan 3 perkara. Berpuasa 3 hari dari setiap bulan,
bersolat 2 rakaat duha, dan hendaklah aku bersolat witir sebelum aku tidur. Jadi bab yang ke-59 ini Imam al-Bukhari meriwayatkan kepada kita hadis mengenai puasa hari-hari al-Bayd, mana hari-hari putih lah. Dalam nuskah saya ini disebutlah mana 13 asyrata wa 4 asyrata wa 5 asyrata, mana 13, 14, 15 yang disunatkan untuk puasa. Jadi Imam Bukhari bawa hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu bahawa Nabi SAW telah berwasiat pada Awsani Khalili sallallahu alaihi wasallam. Dibahasakan bahawa Nabi SAW sebagai Khalili. Khalil ni satu gelaran kawan yang amat-amat rapat lah, mana amat rapat. Wattakhadallahu Ibrahim khalila, Allah Ta'ala menjadikan Nabi Ibrahim sebagai Khalil. Jadi di sini Abu Hurairah membahasakan Nabi SAW sebagai Khalili. Maknanya Abu Hurairah semasa keislaman dia agak lewat, tapi bila dia masuk Islam tu bersama dengan Nabi SAW, tidak berpisah. Maksudnya duduk di masjid, sentiasa menghadiri majlis Nabi SAW, sehingga Abu Hurairah meruayatkan mana para sahabat yang paling banyak meruayatkan hadis. Jadi kalau dia kata Khalili itu betul lah, maksud dia sentiasa bersama dengan Nabi SAW. Maknanya orang yang paling banyak, sehingga bila para sahabat lain bertikai, dia kata kamu dulu sibuk dengan pasar, sibuk dengan bisnes, aku sibuk dengan Nabi SAW. Maksudnya dia dah Khalili, dia dah kawan yang paling aku rapat. Maksudnya sahabat, bukan sahabat lah, tak ada. Dia kata sahabat dia Nabi SAW. Dia Khalili, gelaran yang amat besar lah. Jadi di sini diwasiat dengan 3 perkara. Pertamanya puasa setiap bulan 3 hari, dan kemudian 2 rakaat duha, dan witir sebelum tidur. Ini wasiat Nabi SAW. Ini melakukan yang setiap harinya duha lah, dan witir setiap hari. Yang setiap bulannya puasa setiap sebulan, mana 3 hari. Jadi menunjukkan para sahabat melakukan perkara tersebut. Dan kemudian seterusnya bab yang ke-60. Man zara qauman falam yuftir indahum. Haddatsana Muhammad bin Musanna qala haddatsana Khalid huwa ibn Harith haddatsana Humayd an Anas radhiyallahu anhu dakhala Nabi sallallahu alaihi wasallam Ummu Sulaim fa'atatuhu bitamrin wa samnin qala a'idu samnakum fi siqaihi wa tamrukum fi wa'aihi fa inni sha'imun. Thumma qama ila nahiyatin min baitin fa shalla ghayra maktubatin fada'a li Ummi Sulaim wa ahlihi baitiha. Faqalat Ummu Sulaim ya Rasulullah inni lam khuisatan qala ma hiya. Qalat khadimuka Anas fama taraka khairan akhirati wala dunya illa da'ali bih. Allahumma zubna malan wa waladan wa barik lahu fa inni lamin aktsaril ansar malan. Wa haddatsani ibnati Umaynatun annahu dufina li sulbi maqdama hajjaji al-Basrati Basrata bid'un wa ishruna wa mi'ah. Telah berbicara kepada Humayd daripada Anas radhiyallahu anhu, katanya sekali peristiwa telah datang Nabi sallallahu alaihi wasallam menziarahi Ummu Sulaim. Lalu beliau dihidangkan kurma dengan minyak sapi. Beliau tiba-tiba mengatakan, kembalikan minyak sapi kamu pada tempat simpanannya dan kurma kamu pada bekasnya, karena aku ini sedang berpuasa. Kemudian beliau berdiri di satu sudut rumah itu dan bersolat sunat seraya mendoakan bagi Ummu Sulaim dan keluarganya di rumahnya. Maka berkata Ummu Sulaim, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku ada satu perkara lewat Nabi SAW. Apa dia? Kata Ummu Sulaim, padamu Anas. Maka tiada suatu pun yang ada berkaitan dengan akhirat maupun dunia, melainkan dia mendoakan bagiku, ya Allah, ya Tuhanku, rezekilah dia dengan harta dan anak-anak serta berkatilah dia.
Dan kerana itulah aku di antara orang-orang Ansar yang paling banyak harta, dan telah berbicara kepadaku putriku Umainah bahawa telah dikuburkan dari sulbiku sampai kedatangan Al-Hajjaj ke Basrah lebih daripada 120 ribu. Bab yang ke-60 ni tajuknya Imam al-Bukhari menyatakan siapa yang menziarahi satu kaum, satu keluarga, satu orang dan sebagainya, kemudian dalam keadaan dia berpuasa dan dia tidak buka puasa bila orang hidangkan makanan, itu ceritanya mengikut sunnah Nabi SAW. Maka dalam kisah ini cerita mengenai Ummu Sulaim, mak kepada Anas bin Malik. Mana Nabi SAW datang ziarah, mana menunjukkan bahawa imam, maksudnya pemerintah ni boleh pergi ziarah lah, pergi ziarah melihat rakyat-rakyat ni. Macam ni lah macam kisah ni, Nabi SAW ziarah Ummu Sulaim. Dan bila ziarah, pastinya tuan rumah akan menghidangkan makanan orang datang ziarah. Maka dia bawa yang ada kat rumah lah pada ketika itu, ada buah tamak dan ada minyak sapi. Maknanya makanan mereka lah pada ketika itu makan buah tamak, minyak sapi ni. Biasanya kalau ada waras kan dia makan roti lah, bukanlah minum gitu. Ada cicah roti, minyak sapi itu semua. Maka Nabi SAW bersabda tak payah nak, dia kata hidangkan, maknanya bawa simpan semula lah. Maknanya itu juga satu nasihat yang baik lah. Boleh saja Nabi kata biarlah kasi depan ni, tak, Nabi kata pergi simpan. Maknanya tak payah nak dihidangkan dan simpan boleh lah supaya tidak rosak dan sebagainya. Sesungguhnya puasa. Dan kemudian setelah itu Nabi SAW solat sunat di situ. Juga menunjukkan sebelum kita nak berdoa ke sebelum ada hajat, mana solat itu juga perkara baik. Mana kalau contoh kita pergi ziarah rumah orang, solat kat rumah orang tersebut, itu juga perkara yang baik. Maksudnya saya isim saya nak solat, macam Nabi SAW pergi ziarah, pergi solat rumah orang tersebut. Dan setelah itu barulah berdoa kepada Ummu Sulaim dan kepada keluarganya lah. Setelah itu Ummu Sulaim minta dengan Nabi SAW, inna li khuwaisah. Khuwaisah ni dia tasghir kepada khassah. Khassah khuwaisah, aku ada sikit perkara yang khusus nak minta juga kamu doakan. Tadi kamu dah doa dah secara umum, yang ni nak secara khususnya. Kata Nabi SAW, apa dia? Iaitu khadimuka Anas, doa kamu untuk Anas ni. Anas ni menjadi khadam pada Nabi SAW. Maka doa kamu untuk Anas. Maka di sinilah Nabi SAW berdoa pada Anas, semua dunia dan akhirat, segala kebaikan dunia dan segala kebaikan akhirat, illa da'a li bihi. Mana semua Nabi SAW doa untuk kebaikannya, iaitu ya Allah kurniakan kepadanya harta dan anak dan berikan keberkatan. Tadi sebut akhirat, mana akhiratnya kita pasal harta, pasal anak, semua dunia belaka. Ulama kata ada riwayat lain cerita pasal akhirat. Riwayat ni yang Imam Bukhari riwayat di sini sebut yang pasal dunia saja. Mana riwayat doa pasal yang dunia itu berikan rezeki padanya, harta yang banyak dan anak yang banyak dan mendapat keberkatan. Maka kata Anas, akulah orang Ansar yang paling kaya sekali. Pengetahuan besar lah sebab memiliki hartanah yang begitu banyak di Madinah Nabi SAW. Dan dari segi anak pula dia kata, waktu aku hidup, ketika mana datangnya Hajjaj Basrah, umur Anas pada ketika itu dah 80 tahun lebih. Pada saat itulah anak dia saja yang meninggal dunia, dia kata 120 lebih yang meninggal dunia masa dia hidup lagi. Jadi berapa orang isteri tak tahulah. Masa cerita pasal anak dia ada 100 lebih masa dia hidup lagi yang meninggal dunia. Bukan cerita yang berterusan lagi. Jadi itu satu. Kemudian umur dia panjanglah Anas, Allah Ta'ala berikan kepada dia umur lebih 100 tahun lebih lah. Mana Allah Ta'ala berikan keberkatan pada harta dan banyak anak. Namun para ulama kata, dah banyak anak tapi banyak anak meninggal, macam mana pula? Jadi di situ tidak menafikan lah, mana banyak anak dan anak tersebut meninggal dengan kesabaran dapat pahala lain juga. Maksudnya banyak anak tu dapat juga dan pahalanya dapat juga. Itu disebutkan bahawa yang dan riwayat lain ada kata kurang pada 100, ada juga lah riwayat kata kurang pada 100, yang riwayat dia kata 120 lebih, dan ada yang kata
90 dia kata 100 dan kita nak ada lebih kurang lah berapa orang anak pada ketika itu umur 80 tu ramai itu yang telah dikebumikan, maksudnya meninggal dunia. Dan kemudian bab yang seterusnya, bab 61. Babu Sawm min akhir syahr. Haddatsana Sawtu ibn Muhammad haddatsana Mahdi ibn Ghailan wa haddatsana Abu Nu'man haddatsana Mahdi ibn Maimun haddatsana Ghailan ibn Jarir an Mutarrifah an Imran ibn Husain radhiyallahu anhuma anna Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sa'alahu aw sa'ala rajulan wa Imran yasma' فقال يا فلان أما صمت صرر هذا الشهر فقال أظنه قال يعني رمضان قال رجل لا يا رسول الله قال فإذا أفطرت فصوم يومين لم يقل الصمت أظنه يعني رمضان قال أبو عبد الله قال ثابت عن مطرف عن إمران عن النبي صلى الله عليه وسلم من صرر شعبان. Telah berbicara kepada Al-Siyam daripada Mahdi, daripada Ghailan, daripada Mutarrif, daripada Imran bin Husain radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawasanya beliau bertanya kepadanya atau beliau bertanya seorang lelaki, sedang Imran mendengar. Beliau berkata, wahai bapa si fulan, tidakkah engkau berpuasa di akhir bulan ini? Katanya, aku menyangka dia memaksudkan bulan Ramadan. Jawab lelaki itu, tidak wahai Rasulullah. Kata beliau pula, jika engkau berbuka nanti, maka hendaklah engkau berpuasa 2 hari. Al-Siyam tidak pula mengatakan bahawa dia itu pada bulan Ramadan, dan berkata Abu Abdillah telah berkata sabit daripada Mutarrif, daripada Imran, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia itu daripada penghujung bulan Syaban. Jadi bab yang 61 ni Imam al-Bukhari cerita mengenai puasa lagi. Yang sebelum cerita orang yang puasa kemudian dia tak buka puasa lah. Yang ini cerita mengenai puasa di akhir bulan. Maknanya Imam Bukhari letak tajuk ni akhir syahri. Maknanya setiap bulan tu puasa di setiap akhir bulan. Itu fiqh Imam Bukhari. Walaupun dalam hadis ni kita lihat tu cerita puasa bulan Syaban saja ceritanya, min sarari Syaban. Tetapi fiqh ni Imam Bukhari faham bahawa setiap bulan macam tu juga. Iaitu di mana dalam hadis ini Nabi SAW bertanya kepada sahabatnya, adakah kamu berpuasa di akhir bulan ini? Maka sahabat itu kata, saya tak puasa. La ya Rasulullah. Maka kata Nabi SAW, sekiranya kamu tak puasa, maka gantinya kau puasa 2 hari selepas itu. Maksudnya besar ganjarannya. Mana puasa sehari di akhir bulan tersebut bersamaan dengan 2 hari pada hari lain. Fasum yaumain. Kalau kamu puasa di akhir bulan tersebut sehari, dan maknanya pahalanya 2 hari lah kalau berdasarkan hadis ini, seperti kata para ulama lah. Dan kemudian menunjukkan bahawa ia adalah satu kelebihan untuk berpuasa pada akhir setiap bulan berdasarkan fiqh Imam Bukhari pula. Kemudian dalam lafaz hadis tersebut, yakni Ramadan, itu seolah-olahnya ada berlaku salah faham lah, kata Ibn Hajar. Takkan bulan Ramadan orang tak puasa. Maknanya sepatutnya mesti puasa dah, semua orang puasa di akhir bulan Ramadan. Kemudian Imam Bukhari bawa yang sahihnya min sarari Syaban. Maksudnya Nabi SAW tanya itu bulan tersebut ialah pada bulan Syaban. Kamu puasa tak di akhir bulan Syaban? Jadi kita ingat hadis sebelum ni, Nabi SAW kata jangan puasa sehari sebelum bulan Ramadan. Jangan kamu puasa, maknanya dah dekat-dekat Ramadan. Maka para ulama digabungkanlah dengan siapa yang biasa puasa, siapa yang tak biasa puasa, dan membezakan juga siapa yang beriktikad Ramadan. Ini tak boleh lah. Maknanya dia kata, aku nak berhati-hati supaya aku tak terlepas bulan Ramadan, maka aku puasa di akhir bulan Syaban, maka tak boleh. Tapi bagi siapa yang tidak ada masalah tersebut, kata ulama, boleh berdasarkan hadis ni lah. Hadis bahawa perkara tersebut berlaku pada bulan Syaban. Nabi SAW tanya sahabat dia,
kamu puasa tak di akhir ni. Kadang-kadang tak puasa kan nanti puasa 2 hari pula. Jadi menunjukkan kelebihan untuk puasa. Tapi difahami daripada Imam Bukhari itu maksudnya bulan-bulan lain pun sama juga. Mana bukan hanya sekadar bulan Syaban. Akhir bulan puasa. Kalau tak puasa, qada pula 2 hari. Itu saya menunjukkan kelebihan untuk puasa pada akhir bulan. Kalau puasa hari putih itu biasalah orang puasa di akhir bulan, itu juga di antara puasa-puasa yang disunatkan untuk berpuasa. Seterusnya bab yang ke-62. صوم يوم الجمعة. حدثنا أبو عاصم ابن جريج عن عبد الله حميد ابن جبير ابن شيبة أن محمد بن عباد قال سألت جابر رضي الله عنه أنا النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الجمعة قال نعم زاد غير أبي عاصم يعني أن يفرض بصومه. Telah berbicara kepada Abu Asim daripada Ibnu Jurayj, daripada Abu Hamid Ibnu Jubair, daripada Muhammad Ibnu Abbad. Dia berkata, aku bertanya Jabir radhiyallahu anhu, adakah Nabi SAW melarang berpuasa pada hari Jumaat? Jawabku, ya, tetapi selain daripada Abu Asim telah menambah jika dia mengkhususkan dengan puasa Jumaat sahaja. Haddatsana Umar Ibn Hafs Ibn Riyaz haddatsana Abi haddatsana Ahmash haddatsana Abu Salih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul la yasumu ahadukum yawmal jum'ah illa yawman qablahu aw ba'dahu. Telah berbicara kepadaku Ahmash, telah berbicara kepadaku Abu Salih daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Dia berkata, aku mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, jangan sampai ada salah seorang di antara kamu yang berpuasa pada hari Jumaat sehari sahaja, kecuali dia berpuasa terlebih dahulu sehari sebelumnya atau sehari selepasnya. Haddatsana Musaddad haddatsana Yahya an Syu'bah wa haddatsani Muhammad haddatsana Mundarun haddatsana Syu'bah an Qatadah an Abi Ayyub an Juwairah bint al-Harith radhiyallahu anha an-Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala 'alaiha yawmul jum'ah wa hiya sha'imatun faqala asumti ams qalat la qala turidina an tasumi ghadan qalat la qala fa'aftir. Qala Ahmad ibn Ja'din sami'a Qatadah hadatsana Abu Ayyub an Jurayj hadatsahu amrahu fa afṭar. Telah berbicara kepada Syu'bah daripada Qatadah daripada Abu Ayyub daripada Juwairah bin Harith radhiyallahu anha bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatanginya pada hari Jumaat sedang ia berpuasa, lalu beliau bertanya kepadanya, apakah engkau berpuasa semalam? Jawabnya, tidak. Kata beliau, kalau begitu engkau mahu berpuasa pula pada besoknya? Jawabnya, tidak. Maka berkata Nabi SAW lagi, kalau begitu hendaklah engkau berbuka sahaja. Berkata Qatadah, aku mendengar Abu Ayyub mengatakan bahawa Juwairah berkata bahawa Nabi SAW menyuruhnya berbuka, maka Juwairiyah pun berbuka. Bab yang ke-62 ini Imam Bukhari menyatakan tajuknya puasa hari Jumaat. Dan apabila seorang itu dah berpuasa dah hari Jumaat, fa'alaihi an yuftar, maka dia kena buka puasa pula sekiranya tak cukup syarat tadi lah. Maksudnya dia tak puasa sebelum atau tak puasa selepas. Jadi hadis yang pertama tu Nabi SAW melarang pada puasa hari Jumaat. Maksudnya bersendirian, mana Jumaat saja, kena puasa tiap-tiap hari Jumaat, maka itu tak dibenarkan. Dan sama juga dengan hadis yang kedua, cuma tambahannya kecuali tak boleh tersebut kecuali puasa sebelum atau puasa lepas. Sama juga dengan hadis yang ketiga juga, Nabi SAW bertanya, kamu puasa hari ini, semalam kamu puasa tak puasa, esok nak puasa tidak, maka fa'aftir, menunjukkan kena buka puasa walaupun dah berniat puasa tadi. Fa'amaraha fa'afarat, maka diperintahkan supaya dia berbuka puasa.
puasa. Jadi puasa hari Jumaat sahaja, itu ada larangan. Cuma mungkin bercanggah macam hadis sebelum ni, puasa setiap selang sehari, pastinya dia akan puasa Jumaat. Maka di sini para ulama dia gabungkanlah makna perkara tersebut. Orang yang dah ada adat, maksudnya memang dia puasa hari tersebut, dia tak ada masalah lah, tidak termasuk dalam nahi ini. Maksud dia akan puasa pula hari selang sempat tersebut. Jadi dia tidak termasuk dalam larangan tersebut. Kerana yang tersebut tadi, dia puasa separuh tahun. Maksudnya pastinya dia akan puasa pada hari Jumaat secara infirad, secara bersendirian. Tapi dia tidak termasuklah dalam perkara tersebut. Dan seterusnya bab yang ke-63, al-yakhussu syai'an min al-ayyam. Ini soal. Haddatsana Musaddad haddatsana Yahya an Sufyan an Mansur an Ibrahim an Alqamah qultu li Aisyah radhiyallahu anha hal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhtassu min al-ayyami syai'an qalat la kana amaluhu dimatan wa ayyukum yutiqu ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutiqu. Daripada Sufyan, daripada Mansur, daripada Ibrahim, daripada Alqamah bahawa aku bertanya Aisyah radhiyallahu anha, adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhususkan suatu amalan pada hari yang tertentu dari hari-harinya yang lain? Jawabnya tidak, bahkan semua amalannya selalunya kekal sama belaka. Dan siapa di antara kamu yang mampu beramal seperti mana yang biasa dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hadis ini Imam al-Bukhari bawa tajuknya dalam bentuk persoalan. Adakah boleh mengkhususkan sesuatu daripada hari-hari? Dia tu yakhussu syai'an. Kalau kita kembali kepada tajuk kitab Imam Bukhari ini sahih daripada Nabi SAW. Maksudnya, adakah Nabi SAW mengkhususkan hari-hari untuk puasa? Maka jawapannya dijawab oleh Sayyidatina Aisyah, tidak ada. Nabi SAW tidak mengkhususkan hari-hari yang khusus untuk puasa. Cumanya Nabi SAW amalannya daimah ataupun dimatan, sentiasa melakukan amalan tersebut, berterusan. Dan siapakah yang boleh melakukan perkara tersebut? Nak puasa sehari, 2 hari itu mudah, tapi nak puasa setiap, contohnya setiap minggu ke setiap bulan ke, yang berterusan, itu memerlukan kepada banyaklah kesabaran untuk melakukan satu amalan tersebut. Jadi kalau dalam hadis yang lain itu kita melihat Nabi SAW selalu puasa pada hari Isnin dan Khamis. Untuk antara pengkhususan, maksudnya Nabi SAW mengkhususkan juga. Tapi hadis Aisyah menunjukkan sentiasa tersebut. Maknanya ditegaskan bahawa Nabi SAW sentiasa berpuasa. Mungkin lebih pada itu, tidak mestinya pada hari-hari tersebut sahaja. Bab yang ke-64, Bab shaum yaumil Arafah. Haddatsana Musaddad haddatsana Yahya an Malik qala haddatsani Salim qala haddatsani Umayr maula al-Fadl anna al-Fadl haddathahu wa haddatsana Abdullah ibn Yusuf akhbarana Malik an Abi Nadr maula Umar ibn Ubaidullah عن أمير مولى عبد الله بن عباس عن الفضل بنت الحارث أن ناسا تماروا عندها يوم عرفة في صوم النبي صلى الله عليه وسلم. قال بعضهم وصائم قال بعضهم ليس بصائم فأرسلت إليه بقدح لبن وهو واقف على بئرهم فشربه. Daripada Umar bekas hamba Abdullah bin Abbas, daripada Fadl bin Haris bahawa orang ramai merasa ragu pada hari Arafah mengenai puasa Nabi SAW. Ada yang mengatakan beliau berpuasa dan ada yang lain berkata beliau tidak berpuasa. Lalu Fadl menghulukan kepada baginda bekas berisi susu, sedang baginda menunggang di atas untanya, maka beliau pun meminum. Haddatsana Yahya bin Sulaiman akhbarani Ibnu Wahab au quri'a alaihi qala akhbarani Amrun an Bukairin an Quraibin an Maimunah radhiyallahu anha
anna an-nasa syaqqu fi siyam an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawm Arafah fa arsaltu ilaihi bi halabin wa huwa waqifun fil mawqifi fa shariba minhu wan nasu yanzurun. Telah berbicara kepadaku Ibnu Wahab ataupun dibacakan kepadanya telah memberitahu Amr daripada Bukair daripada Quraib daripada Maimunah radhiyallahu anha bahawa orang ramai merasa ragu tentang apakah Nabi SAW berpuasa pada hari Arafah ataupun tidak. Lalu Maimunah menghantar kepadanya sebekas air susu sedang beliau berwukuf di padang Arafah, maka beliau meminumnya sedang orang ramai pula melihat kepadanya. Jadi bab yang ke-64 ini al-Bukhari rahimahullah ta'ala bawa pada kita mengenai puasa pada hari Arafah, yang mana bawa kisah Nabi SAW wukuf di Arafah dan tidak berpuasa, di mana keadaannya pada waktu tersebut para sahabat Nabi SAW berkhilaf. Ada kata Nabi SAW puasa pada hari tersebut, ada yang kata Nabi SAW tidak puasa. Maka mudahnya Hudai kata nak tahu, kita bagi minumlah pada Nabi SAW. Tengok kalau dia minum maksudnya dia tak puasa, kalau dia tak minum maksudnya dia puasa. Maka bila diberikan, maka Nabi SAW minum, maksudnya Nabi SAW tidak berpuasa ketika mana baginda SAW berwukuf tersebut. Dia sedang berwukuf, maka dia tidak puasa lah pada hari tersebut. Dan juga mana kalau orang yang tidak berwukuf tu nak puasa tu, itu antara yang digalakkan. Dan kemudian pula dalam hadis yang kedua sama juga, maknanya daripada Maimunah radhiyallahu anha, jika mana mereka dulu bertanya Nabi puasa ke tidak, maka bila diberikan kepadanya susu, maka Nabi SAW minum susu tersebut dalam keadaan semua orang melihat. Itu juga di antara sunnah Nabi SAW supaya orang nampak lah. Boleh saja habis susu minum, tapi tunjukkan bahawa maknanya berbuka puasa itu pada waktu wukuf tu mungkin lebih sesuai lah, lebih baik, lebih afdal untuk berikan kekuatan untuk seorang tu berhaji lah, kerana dia berada dalam keadaan yang memerlukan tenaga lah. Dan esoknya pula raya pula lagi, nak berhaji lagi, jadi perlukan kepada tenaga tersebut. Maka Nabi SAW tidak berpuasa ketika melakukan wukuf. Dan seterusnya bab yang ke-65, babu shaum yaum al-fitr. Haddatsana Abdullah ibn Yusuf akhbarana Malik an ibn Shihab an Abi Ubaid maula ibn Azhar qala syahidtu ma'a ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu qala hadani yawmani naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyamihima yawmu fitrukum min siyamikum yawmul akhiru ta'kulu fi min nusufikum. Qala Abu Abdullah qala Ibnu Uyainah man qala maula Ibnu Azhar faqad asaba wa man qala maula Abdullah Rahman bin Auf faqad asaba. Daripada Ibnu Shihab daripada Abu Ubaid bekas hamba Ibnu Azhar, dia berkata, aku menyaksikan hari raya bersama Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Maka dia berkata, ini adalah dua hari raya yang ditegah oleh Nabi SAW. Kita berpuasa pada kedua hari. Yang pertama hari raya iftar kamu selepas kamu berpuasa selepas puasa kamu, dan satu hari lagi kamu disuruh bermakan-makan padanya dan pada ketika kamu membuat ibadat kamu. Haddatsana Musa ibn Ismail haddatsana Wahib an Amr ibn Yahya an abihi an Abi Sa'id radhiyallahu ta'ala anhu nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an yaumil fitri wal nahr wa an as-samma'i wa an yahtabiya rajulu fi thawbin wahid an salatil ba'di subhi wal asr. Telah berbicara kepadaku Wahid, telah berbicara kepadaku Amr bin Yahya daripada ayahnya daripada Abu Sa'id radhiyallahu ta'ala anhu, katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah melarang berpuasa di hari fitri dan hari raya Kurban, dan beliau melarang kamu berkelubung
dengan suatu pakaian dan daripada bersolat sunat selepas solat subuh dan asar. Jadi bab yang ke-65 ni Imam Bukhari rahimahullah ta'ala bawa mengenai puasa pada hari Aidil Fitri. Tajuk dia tu puasa, tapi maksud dia haram berpuasa pada hari Aidil Fitri. Ini hadisnya Sayyidina Umar Mokhtar radhiyallahu anhu menyatakan dua hari ini adalah hari yang dilarang untuk berpuasa, kerana pada hari maknanya Aidil Fitri itu sebab lepas puasa, dan hari raya haji itu sebab mana makan daging korban. Takuluna fihi min nusukikum. Nusuk itu adalah korban sesungguhnya. Dan kemudian dalam hadis yang kedua itu tambahan lagi, maksudnya larangan pada hari raya Fitri dan hari raya Adha, dan untuk menyelubung badan tu maksudnya boleh bahayakan diri lah. Pada zaman dulu tu mereka pakai baju tu yang baju dia bukan baju, dia kain lilit, kain ihram tu lilit semua sekali, tangan-tangan pun lilit, tu nak buang macam mana? Boleh jatuh lah. Jadi bahaya. Nabi SAW maknanya melarang daripada melakukan perkara tersebut. Lilit tu, lilit yang boleh, tangan boleh keluar, kaki boleh keluar lah, maksudnya lilit semua. Jadi macam Fir'aun ada pula, maksudnya model-model mana boleh berjalan pada Quran yang dimasukkan. Dan kemudian larangan daripada solat selepas subuh dan selepas asar. Tapi Imam al-Bukhari ada bawa satu bab sebelumnya ataupun ialah sebelum pada bab solat tu, Nabi SAW ada solat selepas asar. Jadi ada orang tanya, kenapa dalam hadis tu kata boleh pula, hadis ni kata tak boleh. Yang boleh itu ulama kata dia adalah qada pada solat sunat sebelum yang lepas subuh. Yang ada mengatakan yang itu khusus hanya pada Nabi SAW, bukan pada umatnya. Dilaranglah untuk solat selepas asar. Mana ada hadis tersebut dalam Sahih Bukhari. Ada orang tanya kenapa orang Nabi SAW buat. Itu para ulama telah menyatakan mengenai hukum tersebut. Dan kemudian seterusnya bab 66 as-shaum yauman nahr. Babu shaumi yaumin nahr. Haddatsana Ibrahim ibn Musa akhbarana Hisham ibn Jurayj qala akhbarani Amr ibn Dinar an Atha ibn Mina qala sami'tu yuhaddithu an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala yunha an siyamaini wa bai'ataini al-fitr wan nahr wal mulamasati wal munabadah. Telah berbicara kepada Abu Hisham daripada Ibnu Jurayj, katanya telah memberitahuku Amr ibn Dinar daripada Atha ibn Mina, katanya aku mendengar berbicara mengenai Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, katanya dilarang untuk berpuasa pada dua hari raya, iaitu hari raya Idul Fitri dan hari raya Korban, dan untuk berjual beli dengan cara mula masak, iaitu berjual beli dengan menyentuh barang, dan munabazah, iaitu berjual beli dengan memilih salah satu daripada dua barang. Haddatsana Muhammad ibn Musanna haddatsana Mu'az akhbarana Ibnu Aun an Ziyad ibn Jubair qala ja'a rajulun ila Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhuma faqala rajulun nadara an yasuma yawman qala azunnuhu qala ithnain fawafaqa dzalika yawmun 'id. Faqala Ibnu Umar amarallahu wa fa'in nadri wa nahyi Nabi sallallahu alaihi wasallam an shaumi hadzal yawm. Telah berbicara kepada Mu'az, telah memberitahu Ibnu Aun daripada Ziyad ibn Jubair, dia berkata telah datang seorang kepada Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, lalu dia bertanya, ada seorang yang bernazar hendak berpuasa suatu hari, katanya barangkali pada hari Isnin, maka dengan cara kebetulan sekali hari itu jatuh pada hari raya. Jawab Ibnu Umar, Allah telah menyuruh kita memenuhi nazar kita, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang kita berpuasa pada hari itu, yakni hari raya. Haddatsana Hajjaj ibn Minhal haddatsana Syu'bah haddatsana Abdul Malik ibn Umair qala sami'tu Qaza'atan qala sami'tu Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu
wa kana ghaza ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam tinta asyarata ghazwatan qala sami'tu arba'an minan Nabi sallallahu alaihi wasallam fa'ajabani qala la tusafir al-mar'atu masirata yawmain illa wa ma'aha zawjuha aw dhu mahramin wala sama fi yawmain al-fitru wa adha wala salatu ba'da subhi hatta tatlu'u asy-syamsi wala ba'da al-'asri hatta taghruba wala tushaddu rihalu illa thalathati masajid Masjidil Haram wa Masjidil Aqsa wa Masjidil Hadha. Telah berbicaraku kepadaku Syu'bah, telah berbicara kepadaku Abdul Malik bin Umair, katanya aku mendengar Khaza'ah, katanya aku telah mendengar Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, dan dia pernah keluar berghazwah, itu berperang dengan Nabi SAW sebanyak 2 ghazwah. Katanya aku telah mendengar 4 perkara daripada Nabi SAW, dan semua perkara itu sungguh memikat hatiku. Iaitu jangan sampai seorang wanita berlayar dalam perjalanan 2 hari kecuali dia bersama suaminya ataupun seorang mahramnya. Tidak boleh berpuasa pada 2 hari raya, ini hari raya puasa dan hari raya kurban. Tidak boleh bersolat selepas solat subuh sehingga terbit matahari, dan selepas solat asar sehingga terbenam matahari ke barat. Tidak boleh mengikat pelayaran melainkan kepada 3 masjid, iaitu Masjid Haram, Masjid Aqsa dan Masjidku, iaitu Masjid di Madinah. Jadi bab yang ke-66 ini Imam al-Bukhari letakkan tajuknya iaitu puasa hari raya Korban. Maksudnya larangan puasa pada hari raya Korban. Hadis yang pertama jelas maknanya larangan pada 2 puasa dan 2 jenis jual beli, mana raya puasa dan hari raya Korban, dan juga larangan bulan puasa mana beli dengan cara terpegang saja atau beli dengan guna batal, iaitu yang para ulama sebut maknanya secara rawak saja pilihan, tidak boleh juga lah, maknanya pilih betul-betul lah nak beli supaya tidak berlaku gharar dan sebagainya. Dan dalam hadis yang kedua adalah mana seorang yang berpuasa, dia nak puasa nazar tapi kena pada hari raya, kata Umar bertembung nazar pun kena buat juga, larangan pun larangan juga. Cuma di sini kalau mana bertembung tersebut, mana kita dah gunakan larangan lah, mana larangan itu lebih keras lah, sebab berdasarkan dalam hadis ini wattaqullah mastata'tum, maknanya benda yang kita mampu buat kita buatlah, tapi bila Nabi SAW maka hendaklah kamu meninggalkan. Maksudnya itu lebih utama lah, kerana nazar ni mungkin kita boleh puasa hari lain ataupun boleh dengan membayarnya, bayar kafarah nazar. Dan kemudian dan juga boleh membuka ruang lah, kalau boleh contohnya puasa pada hari raya. Ramai orang saya menazar nak puasa hari raya, salah pula pakai puasa dulu, maka itu tidak dibenarkan, itulah. Dan kemudian dalam hadis yang seterusnya ada 3 maknanya hadis yang dihafal larangan Nabi SAW. Pertamanya bagi seorang wanita bermusafir, tak kira lah belayar lautan ke belayar atas udara ke, maknanya bermusafir yang perjalanan itu tersebut 2 hari, maknanya 2 hari kecuali bersamanya suaminya ataupun mahram, ayah dia ke abang dia ke dan sebagainya lah. Dan tidak boleh puasa pada 2 hari, iaitu raya puasa, raya Korban, dan juga tidak solat selepas subuh dan selepas asar, dan tidak la tashuddu rihan, itu maksudnya bukanlah tidak mengikat musafir, maksudnya tidak bermusafir duit benar lah, mana habis duit habis untuk apa, kecuali 3 masjid, Masjid Haram, Masjid Aqsa dan Masjid Hadha, itu masjid Nabi SAW. Jadi Imam Bukhari bawa hadis nak cerita pasal tak boleh puasa pada hari Korban, tapi hadis tersebut panjang lah, macam-macam cerita yang lain. Seterusnya bab 67, bab siyam ayyam tashrik. Qala Abdullah qala li Muhammad ibn Muthanna hadatsana Yahya bin Hisham qala akhbarani
أبي كانت عائشة رضي الله عنها تصوم أيامنا وكان أبوه يصومها. Telah berkata Yahya daripada Hisham bahawa ayahnya Urwah telah memberitahunya bahawa Aisyah radhiyallahu anha berpuasa pada hari Mina. Ayahnya Abu Bakar pernah berpuasa pada hari tersebut. Haddatsana Muhammad ibn Bashar haddatsana Gundarun haddatsana Syu'bah sami'tu Abdullah ibn Isa an-Zuhri an Urwah Aisyah wa an Salim ibn Umar radhiyallahu anhum qala lam yurakhas fi ayyamin tashrik an yusanna illa liman lam yajida hadiah daripada Az-Zuhri, daripada Urwah, daripada Aisyah radhiyallahu anha, dan juga daripada Salim daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu bahawa keduanya pernah berkata tidak dibenarkan mereka berpuasa pada hari-hari tasyrik, iaitu melainkan bagi siapa yang tidak mempunyai hadiah, iaitu binatang korban. Haddatsana Abdullah ibn Yusuf akhbarana Malikun an Ibn Shihab an Salim ibn Abdullah ibn Umar an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala asyamu liman tamatta'a bil umratin illa al-hajj ila yawm al-arafah wa illam yajid hadiyan wa lam yasum sama ayyamin Mina. Wa an Ibn Shihab an Urwah an Aisyah mislahu. Ibrahim daripada Ibnu Shihab daripada Salim bin Abdullah bin Umar daripada Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, dia berkata, berpuasa itu bagi orang yang mengerjakan haji tamattu dengan membuat umrah dahulu sebelum haji pada hari Arafah, dan sekiranya dia tiada mempunyai haji dan belum berpuasa kerananya, bolehlah dia berpuasa pada hari-hari di Mina. Bab 67 ini Imam Bukhari rahimahullah ta'ala kita mengenai puasa pada hari tasyrik. Hari tasyrik ini selepas hari raya Korban lah. Maknanya raya Korban 10 Zulhijjah, 11, 12, 13 ayam tasyrik. Dan sebagaimana kita tahu dalam mazhab kita, bahawa puasa pada hari tasyrik diharamkan, tak boleh puasa lah. Cuma di sini Imam Bukhari bawa cerita bahawa Abuha, iaitu Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, iaitu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu jami'an, yasumuha. Maknanya itu ringkas saja. Nah, ceritanya hadis yang kedua tu menyatakan perkara tersebut, iaitu orang yang melakukan haji tamattu. Haji tamattu kemudian dia tak sempat walam yajid al-hadiyah, dia tak ada maknanya haiwan untuk dikorbankan, untuk bayar dam, dan dia tak puasa lagi, maka dia nak puasa pada hari tersebut dibenarkan, mana ada kelonggaran di situ kepada mereka. Sama juga dengan hadis yang ketiga, mana mereka yang melakukan haji tamattu kemudian mereka tidak ada, mana tak boleh nak bayar dam dan tidak lagi berpuasa, maka sama ayyama Mina, mana ada yang berpuasa pada hari tasyrik tersebut. Ini ceritanya ada lah, mana bukan diperintahkan supaya puasa pada hari tersebut. Bab puasa pada hari Ashura. Hadatsana Abu Asim an Umar bin Muhammad an Salim an abihi radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy yawm Ashura in sha'a shama. Telah berbicara Abu Asim daripada Umar bin Muhammad daripada Salim daripada ayahnya, yakni Ibn Umar radhiyallahu anhu, dia berkata telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari Ashura itu barang siapa yang mahu dia boleh berpuasa. Ani Zuhri qala akhbarani Urwah bin Zubair anna Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara bi siyami yaum Ashura falamma furida Ramadan kana man syaa sham wa man syaa afṭar. Daripada Az-Zuhri kata telah memberitahu Urwah bin Zubair bahawa Siti Aisyah radhiyallahu anha berkata,
adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada mulanya menyuruh berpuasa pada hari Asyura, dan apabila difardukan berpuasa Ramadan, jadilah siapa yang mahu boleh berpuasa dan siapa yang mahu berbuka pun boleh juga. An Hisham bin Urwah an abihi an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana yawm Asyura tasumuhu Quraisy fil jahiliyah wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumuhu falamma qadima al-Madinah samahu wa amara bisyamihi falamma furida Ramadan taraka yawm Asyura faman syaa'a shamahu wa man syaa'a tarakahu. Daripada Hisham bin Urwah, daripada ayahnya, daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata, dahulu biasanya kaum Quraisy berpuasa pada hari Asyura di zaman jahiliyah, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun berpuasa pada hari itu. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba di Madinah, maka beliau terus berpuasa pada hari itu dan menyuruh orang berpuasa pada hari itu. Apabila difardukan puasa Ramadan, beliau meninggalkan berpuasa pada hari Asyura. Maka kini siapa yang suka berpuasa dan siapa yang mahu meninggalkannya pun boleh. An Ibn Shihab an Humaid bin Abdurrahman annahu sami'a Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma yawm Asyura ama hajja al-minbar yaqulu ya ahlal Madinah aina ulama'ukum sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul hadha yawm Asyura wa lam yuktab alaikum siyamuhu wa ana sha'imun faman syaa'a falyasum wa man syaa'a falyuftir. Daripada Ibn Shihab, daripada Humaid bin Abdurrahman, bahawa dia telah mendengar Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu berkata di atas mimbar mengenai hari Asyura pada hari dia naik haji. Katanya, wahai penduduk Madinah, di mana para ulama kamu? Aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini hari Asyura dan ia tidak diwajibkan ke atas kamu untuk berpuasa, akan tetapi aku berpuasa. Maka barang siapa yang mahu bolehlah dia berpuasa, dan barang siapa yang tidak mahu maka bolehlah dia berbuka. Haddatsana Ayyub haddatsana Abdullah bin Sa'id bin Jubair an abihi an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qadima an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinah fara'a al-yahud tasumu shawm Asyura faqala ma hadha qalu hadha yawmun salihun hadha yawmun nadallahu bani Israila min aduwwihim fasamahu Musa qala fa ana ahaqqu bi Musa minkum fasamahu amara bisyamihi. Telah berbicara kepadaku Ayyub, telah berbicara kepadaku Abdullah bin Sa'id bin Jubair daripada ayahnya daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Dia berkata, apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba di Madinah, beliau mendapati kaum Yahudi berpuasa pada hari Asyura. Lalu beliau berkata, apa itu yang dibuat oleh kaum Yahudi itu? Mereka memberitahu bahawa hari ini ialah hari yang baik, itu hari yang diselamatkan Bani Israel daripada musuh mereka. Maka kerananya Nabi Musa AS telah berpuasa pada hari ini. Lalu dijawab oleh Nabi SAW, aku adalah lebih berhak kepada Musa daripada kamu. Lalu beliau berpuasa pada hari itu dan menyuruh kaum muslimin berpuasa padanya. An Tariq bin Shihab an Abi Musa radhiyallahu anhu qala kana yawm Asyura ta'udduhu al-yahud 'idan qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fasumuhu antum. Daripada Tariq bin Shihab daripada Abu Musa radhiyallahu anhu berkata, adalah hari Asyura itu dikirakan oleh kaum Yahudi sebagai hari raya. Maka berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kamu sekalian berpuasa pada hari itu. An Ibn Uyainah an Abdullah bin Abi Zaid an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala ma ra'aytu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghairihi illa hadha al-yawm yawm Asyura wa hadha ash-shahr yani syahr Ramadan. Daripada Ibn Uyainah, daripada Abdullah bin Abu Zaid, daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, dia berkata, aku tidak pernah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam adu-adukan puasa pada satu hari yang diutamakan ke atas yang lainnya, melainkan hari ini, yakni puasa hari Asyura, dan juga bulan ini, yakni bulan Ramadan. Haddatsana al-Makki bin Ibrahim haddatsana Yazid an Salamah bin Al-Aqwa radhiyallahu anhu qala amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan min Aslam an azin fi an-nas anna man kana akala falyasum baqiyahu yawmihi wa man lam yakun akala falyasum fa innal yawm yawm Asyura. Telah berbicara kepadaku Al-Makki bin Ibrahim, telah berbicara kepadaku Yazid daripada Salamah bin Al-Aqwa radhiyallahu anhu. Dia berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyuruh seorang lelaki dari suku Aslam supaya menyeru kepada orang ramai bahawa siapa yang telah makan hendaklah dia
bahawa siapa yang telah makan hendaklah ia berpuasa pada sisa harinya, dan siapa yang belum makan hendaklah ia berpuasa kerana ini ialah hari Ashura. Jadi bab yang ke-68 ini al-Bukhari berikan tajuknya puasa hari Ashura. Hari Ashura ni hari ke-10 lah daripada bulan Muharram. Harus lepas raya haji lah, raya haji Hijjah, lepas tu Muharram. Jadi hadis-hadis itu jelaslah pada kita bahawa hari Ashura disunatkan untuk puasa. Dan diriwayatkan tadi Nabi SAW perintahkan puasa, maknanya kata ulama wajib lah sebelum turunnya bulan Ramadan, diwajibkan Ramadan dan kepuasa Ashura. Jadi selepas itu turun kewajipan Ramadan, maka dimasukkan hukum tersebut menjadi sunat. Siapa nak puasa, dia siapa tak nak puasa pun tidak menjadi masalah. Dan kisah dengan orang Yahudi, ada yang puasa dan ada yang menjadikannya sebagai hari raya. Maka Nabi SAW perintah kita supaya berpuasa, fasumu antum. Dan juga dalam hadis yang terakhir itu menyatakan Nabi SAW sangat menjagalah mengenai puasa Ashura ni, sehingga memerintahkan siapa yang dah makan pun kena puasa juga pada hari tersebut. Dan siapa yang tak makan lagi kena niat puasa pula, walaupun tak berniat malam tadi, kena niat untuk puasa. Jadi menunjukkan kelebihan untuk berpuasa pada hari Ashura. Lagi cukup dulu. Jadi insyaAllah kita ada lagi sambungan mengenai kelebihan mendirikan malam-malam Ramadan atau Qadar dan seterusnya lah, insyaAllah dalam majlis yang akan datang. Jadi sebelum kita mengakhiri majlis kita pada malam ini, kita buka sekiranya ada persoalan atau ada tambahan dan sebagainya, silakan pada ahli jemaah sekalian.